Mas kan udah di mana? Mas kenal ya? One, two, three, go! Megona ni sini ready deh. Isku nuhi megona. Ready. Ini slow. Three go. Korea. Jauh nih sih. Dari deh. Kamera. Rolling action. Go. Thank you.
Eh, nak tak? Oh, nak bayar, bayar boleh. Surga nila, Sampai deh. Ada apa?